Ya jadi. Jadi. Kau ya koi gayi dun kain dun dia apa mah ha oh ke jera ba kuar kya okay na Beruang. Cuaca kayak gini sih. Jadi kan. Mudah mudah, berkoi itu, muda muk itu, dah muk itu. Baru dah ulat. Dah kalau uang kita. Dah ulat, dah ulat. Baru budak ni juga kerja, dah pula dah main. Bila war uang kamu.